Budaya kunjung mengunjungi yang diamalkan dalam musim perayaan perlu disemarakkan lagi bagi meningkatkan perpaduan antara masyarakat pelbagai kaum dan agama. Demikian saranan timbalan Ketua UMNO Bahagian Kota Kinabalu, Datuk Seruji Haji Nawawi. Menurut beliau, amalan yang sudah menjadi tradisi rakyat berbilang bangsa dan agama melambangkan semangat sertakawan dan perpaduan kukuh sekaligus menggambarkan semangat Satu Malaysia berjaya dipraktikan oleh rakyat secara keseluruhannya. Beliau juga mengajak rakyat di negeri ini bersatu dan bekerjasama menolak golongan tidak bertanggungjawab yang cuba mengambil kesempatan untuk memporak-perandakan keamanan negara. Katanya golongan berkenaan menggunakan pelbagai kaedah untuk menjatuhkan maruah negara. Justru rakyat perlu bijak menilai sumber maklumat yang diperolehi. Lebih-lebih lagi zaman teknologi masa kini, maklumat tidak sahih mudah disebarkan khususnya melibatkan isu-isu perkauman dan agama. Datuk Seruji ditemui media sempena Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri di kediamannya di Likas, Kota Kinabalu.